Di sini ada 5 pertanyaan. Ustaz, apa perbezaannya kandungan buku munajat dengan wirid? Ya, kebetulan pada Ustaz ada kedua-dua buku ini. Buku wirid ini Ustaz tulis, Ustaz susun lebih awal. Ini agak kemudian. Buku wirid ini ada bermacam-macam doa, doa pengantin, wirid-wirid setelah salat, bacaan ketika qiyamul lail, dan yang paling penting dalam buku ini, wirid Rasulullah pagi petang, adalah wirid-wirid yang sepatutnya kita ucapkan, kita amalkan pada waktu pagi, dan ada wirid yang kita amalkan pada waktu petang. Ini sebabnya maka buku ini Ustaz namakan wirid Rasulullah pagi dan petang. Karena itu konten utamanya. Amal-amal pagi maksudnya sejak habis selesai salat subuh hingga zuhur. Nak amalkan wirid pagi, jam 8 boleh, jam 10 boleh, jam 11 boleh, asalkan sebelum masuk waktu zuhur. Amal-amal petang pula adalah amal-amal yang kita lakukan, wirid-wirid yang kita baca antara asar dengan isyak. Habis asar boleh jam 5, 5:30, jam 6, jam 7, sebelum maghrib, after maghrib juga boleh, asalkan jangan melepasi isyak. Itu wirid. Adapun munajat ini dia mengandung wirid-wirid juga. Ingat ya, wirid iaitu amalan yang kita lakukan secara rutin. Itu sebab dia dinamakan wirid. Bukan hanya bacaan. Bila amalan itu dilakukan secara rutin, puasa pun namanya wirid. Bila sudah menjadi amalan kita puasa Senin Kamis, wirid juga namanya. Kalau saban malam kita tahajud witir, itu wirid juga. Wirid dengan makna sesuatu yang kita amalkan secara berkekalan. Cuma dalam buku munajat, wiridnya ada Ustaz himpunkan wirid pujian, memuji Allah sahaja. Ada namanya wirid selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Himpunan wirid-wirid saja, himpunan selawat-selawat saja, itu namanya wirid selawat. Ada namanya wirid istighfar, ada namanya wirid permohonan, ada wirid perlindungan, ada namanya ruqyah yang disyariatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi wirid agar terhindar dari musibah. Selain itu juga ada wirid pagi dan petang. Itu sekedar perbezaan antara dua buku ini. Pertanyaan berikutnya. Jamilah Salim bin Talib. Assalamualaikum Ustaz. Tangkal air syirik tak? Tangkal air syirik tak? Apa maksudnya? Tangkal air yaitu baca ayat Al-Quran ke dalam air, dalam botol, lepas itu bagi orang minum untuk berobat, untuk cemerlang peperiksaan, tidak salah. Itu bukan namanya tangkal. Tangkal maknanya sesuatu yang digantung pada badan, yang diikat pada badan, dikalung pada leher, diikat pada pergelangan, atau diikat pada lengan, pada paha, pada perut,
sesuatu yang diikat itu namanya tangkal. Tapi apa yang ditanya ini, bacaan ayat-ayat Quran pada air lalu disuruh pesakit minum, itu namanya ruqyah. Bacaan-bacaan yang kita baca, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membenarkan kita membaca Quran pada pesakit sama ada directly langsung pada pesakit atau baca pada air supaya dia minum, boleh, dan itu amalan para sahabat. Ustaz ada sebut perkara ini di dalam buku Ustaz, Alish nafsak bil Quran. Rawatlah diri anda dengan Al-Quran. Di bahagian mukadimah Ustaz ada sebut. Boleh kita baca pada air, boleh kita baca pada air doa-doa penerang hati atau ayat-ayat Quran supaya suruh anak atau cucu minum, dibolehkan insya-Allah amalan seperti itu. Tidak jadi masalah. Seperti umpamanya membaca 5 ayat pertama dari surat Al-Insyiqaq kepada wanita yang sulit melahirkan anak. Insya-Allah dengan bacaan itu suruh dia minum atau air itu disapu pada mukanya, pada perutnya, insya-Allah dia akan mempermudah baby itu lahir. Wallahu a'lam. Begitu pandangan para ulama. Ustaz tidak kata itu dari Nabi, tapi itu di antara amal mujarrabat. Mujarrab yang pernah dicoba oleh ulama-ulama zaman silam. Yang mustahak ruqyah itu mesti betul. Kalau tidak dari ayat Quran, juga daripada doa-doa dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pokoknya membaca ruqyah pada air untuk diminum oleh pesakit tidak salah. Dia bukan termasuk ke dalam tangkal. Yang ketiga, Zahra Ahmad. Assalamualaikum Pak Ustaz. Bagi yang hafal Al-Quran dengan menggunakan mobile atau Al-Quran terjemahan, dinasihati hasanat tertinggi hanya bila baca Quran atau hafaz dari Al-Quran tanpa terjemah. Mohon penjelasan Ustaz. Jazakumullahu khairan. Bagi yang hafal Quran dengan menggunakan mobile atau Quran terjemahan, Quran barangkali dalam WhatsApp, dalam handphone, atau Quran biasa, iaitu Quran terjemahan buku. Dinasihati hasanat tertinggi hanya bila baca Quran atau hafaz dari Quran tanpa terjemahan. Mungkin pertanyaan ini ada beza ke Ustaz? Antara Quran dalam mobile, dalam handphone, dengan baca Quran dalam kitab. Memang ada ulama yang mempertikaikan, kononnya baca pada kitab ini lebih afdal daripada handphone. Karena ini minta pandangan Ustaz. Bagi Ustaz, sama saja. Kita kena tahu, Quran itu bukan kitab. Definisi Quran, definisi Al-Quran, ta'rif Al-Quran, yang bila dibaca, kita layak dapat pahala, walaupun kita tak faham. Bila kita fahami, lagi lebih baik. Definisi atau ta'rif Al-Quran. Quran bukan buku. Definisi Al-Quran, Quran adalah wahyu Allah yang diturunkan kepada Rasul terakhir bernama Muhammad.
melalui malaikat Jibril secara berangsur-angsur selama 23 tahun dalam bahasa Arab. Ustaz ulang. Quran adalah wahyu Allah yang diturunkan kepada Rasul terakhir melalui malaikat Jibril sedikit demi sedikit selama 23 tahun. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah dalam bahasa Arab. Kita nak baca dia dalam handphone ke? Tak baca dia di dalam kitab ke? Mashaf? Sama saja. Sama saja. Cuma kalaupun ada perbezaan, mana yang lebih afdal Ustaz, membaca Al-Quran dengan membaca atau hafazan? Kata para ulama, membaca pada kitab Al-Quran, membaca apa yang tertera dalam handphone adalah lebih afdal daripada hafazan. Syaratnya, sebabnya, pertama kita membaca, kita juga melihat. Pahala yang dibaca, satu. Pahala melihat Al-Quran, satu lagi. Dan ini tidak akan didapat oleh orang yang membaca secara hafalan, tanpa melihat. Yang kedua, besar kemungkinan bila kita baca dengan melihat, kita terhindar daripada kesalahan membaca. Bila hafalan, ada kemungkinan kita tersalah. Itu saja. Wallahu a'lam. Rohani Cik Awang. Assalamualaikum Pak Ustaz. Wakaf tanah dan pembangunan masih ada lagi ke Ustaz? Wakaf tanah dan pembangunan masih ada lagi ke Ustaz? Mungkin yang ditanya oleh Puan Rohani Cik Awang ini, barangkali apa yang Ustaz sedang usahakan di Batam. Ustaz tak jawab, pembangunan masjid sudah 90% siap, kecuali bahagian-bahagian luarnya. Tetapi di samping masjid itu, di bahagian bawah, level yang kedua setelah masjid, tanah yang Ustaz miliki ada 3 level. Level teratas masjid, level kedua ini adalah untuk markas tahfiz, asrama santri, asrama guru. Yang ini baru bermula. Oleh sebab itu, Ustaz sangat mengalu-alukan bagi mereka yang ada kelebihan untuk meneruskan wakaf untuk pembangunan ini. Ustaz ada bermacam-macam akaun, ada khas untuk wakaf buku-buku yang Ustaz tulis untuk kita sebar-sebarkan, khasnya kepada markas-markas tahfiz, tak kira di mana berada. Ada lain akaun yang lain lagi, iaitu untuk saraan hidup anak-anak yang menghafal Al-Quran supaya mereka boleh konsentrasi. Ada RM30, ada RM50. Tapi bila ditanya tentang wakaf ini, jika yang dimaksudkan tanah wakaf yang Ustaz sedang bina itu, memang pembinaan masjid perlu diselesaikan dan akaunnya sama. Sebab anak-anak yang hafal itu, mereka akan menghafal dalam masjid, tempat tinggal mereka, dan segala-gala pembelajarannya itu di bahagian bawah yang sedang dibina. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan Puan Rohani dapat maklum. Yang kelima, safar otai safar. Ustaz,
sembelihan ahli kitab boleh dimakan, lelaki Muslim boleh mengawini perempuannya, tapi si perempuan sembahyang di gereja. Jadi macam mana keadaan itu? Begitu juga dengan anak mereka. Adakah Islam atau Kristian? Minta penerangan Ustaz. Tentang makan makanan yang disembelih oleh ahli kitab. Begitu juga tentang mengawini wanita ahli kitab. Bila disebut ahli kitab ini Yahudi dan Nasrani. Bolehkah Ustaz? Dalam Al-Quranul Karim disebut oleh Allah, boleh bagi orang Islam memakan sembelihan ahli kitab. Boleh lelaki Muslim mengawini wanita ahli kitab. Itu sebabnya di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ada kebolehan itu, lalu mereka makan makanan ahli kitab. Mereka kawini wanita-wanita ahli kitab. Kebolehan datang daripada Allah. Walaupun ada perbalahan setelah itu, tapi kebolehan itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya Arab Saudi, setahu Ustaz ketika belajar di sana dulu, mereka import daging-daging daripada Australia, dari Britania, dari Perancis. Sebab itu negara-negara ahli kitab Yahudi atau Nasrani. Tapi mereka tidak import dari Rusia, dari China, sebab mereka komunis, bukan ahli kitab. Mereka musyrikin. Itu di antara asasnya. Hanya saja dalam bab perkahwinan, Islam telah tetapkan yang boleh hanya Muslim kawin dengan ahli kitab wanita. Bukan sebaliknya. Orang Kristian laki-laki tidak boleh kawin Muslimat. Maksud Ustaz, wanita Muslimat tidak boleh kawin dengan ahli kitab, sama ada dia Yahudi atau Nasrani. Kalau ditanya apa sebab, Pak Ustaz? Di antara jawaban ulama fiqh membolehkan lelaki Muslim kawin dengan wanita ahli kitab, pertama ayat Quran tadi. Yang kedua, alasan al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tidak ada yang boleh mengatasi ketinggiannya. Kedudukan suami dengan isteri dalam rumah tangga, suami yang lebih tinggi. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki adalah pemimpin bagi kaum wanita. Sebabnya apabila kapal tersebut, lelaki Muslim, ahli kitabnya wanita, bila dapat anak, anak tersebut akan berbidkan dengan bapaknya, bukan kepada ibunya. Itu sebabnya dalam Islam, wanita muslimat dilarang kawin dengan ahli kitab. Sebab bila dah jadi nanti, anaknya akan berbinkan kepada bapaknya. Wallahu a'lam. Sayyidina Ali termasuk orang yang cenderung pada pendapat ini. Begitu juga oleh 11 sahabat Nabi. Boleh kita baca di dalam kitab Tafsir Al-Ahkam oleh Muhammad Ali As-Sabuni. Penjelasan tentang itu. Wallahu a'lam. Muhammad Rezbul bin Hashim. Assalamualaikum Ustaz. Junjungan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam
Nabi Muhammad adalah penutup para nabi dan rasul. Betul? Nabi Muhammad adalah penutup nabi dan rasul. Tidak ada nabi lagi, tidak ada rasul lagi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ajaran Nabi Muhammad berkuat kuasa hingga kiamat. Inilah di antara rahasianya mengapa Al-Quran dijamin oleh Allah tak boleh dipalsukan. Sebab bila terdedah dengan pemalsuan, sebagaimana terdedahnya pemalsuan terhadap Taurat dan Injil, siapa yang akan memperbetulkannya lagi? Sebabnya hanya Al-Quran dijamin tidak boleh dipalsukan. Pertanyaannya, diharamkan juga syurga kepada semua para nabi terlebih dahulu sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memasuki syurga terlebih dahulu. Adakah ini benar, Ustaz? Dalam kitab Bani Israel, apa pencerahan dari Pak Uday? Sahihkah ini atau palsu, Pak Ustaz? Okey. Penjelasannya macam ini. Kalau Ustaz boleh ringkaskan, betulkah Nabi Muhammad itu rasul terakhir dan nabi terakhir setelah baginda tidak ada nabi dan tidak ada rasul lagi? Itu tidak ditanya, semua kita tahu. Yang menjadi pertanyaannya, betulkah yang mula-mula memasuk syurga nanti adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dan bukan hanya itu, juga umat Nabi Muhammad lebih dahulu. Sahihkah, Ustaz? Ini jawabannya. Sebelum ini Ustaz dah sebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti yang akan memberi syafaat semua manusia untuk masuk syurga. Ini nanti kita akan belajar pada akidah 2 bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai kelebihan yang tidak ada pada nabi yang lain. Kita ringkaskan, ini namanya syafaat khasah. Syafaat khas diberi oleh Allah pada Nabi Muhammad, tidak Allah bagi kepada nabi-nabi dan rasul yang lain. Ketika para nabi dan rasul meniti siratal mustaqim yang kecepatannya bagaikan kilat sampai di pintu syurga, mereka dapati pintu syurga tertutup. Tertutup. Lalu semua nabi termasuk Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, semua nabi memohon, Ya Rab, tolong beri kami syafaat. Siapa gerangan yang engkau izinkan untuk memberi kami syafaat untuk membuka pintu syurga itu? Lalu Allah Subhanahu Wa Taala tunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pembuka. Bukan Nabi Adam, walaupun Nabi Adam nabi yang pertama. Bukan Nabi Nuh, walaupun Nuh rasul pertama. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi pun buka dan Nabi masuk dahulu sebelum nabi-nabi yang lain menurutinya. Itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menamakan dirinya, aku adalah orang yang terakhir, tapi aku pula lah orang yang pertama. Terakhir maknanya terakhir diangkat sebagai rasul. Orang pertama dengan maksud orang pertama masuk syurga. Malah di dalam riwayat yang lain bukan hanya itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut dalam satu hadis, nahnul akhirun as-sabiquna yaumal qiyamah. Kami, aku dan umatku, umat Muhammad adalah umat yang terakhir
tetapi as-sabiquna yaumal qiyamah. Tapi kamilah orang yang dahulu pada hari kiamat. Itu satu hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis yang lain menguatkan lagi. Innal jannata hurrimat 'alal anbiya kullihim hatta adkhulaha wa hurrimat 'alal umam hatta tadkhuluha ummati. Ini lebih clear lagi. Riwayat Tabrani. Sesungguhnya syurga diharamkan ke atas para nabi semuanya sehingga aku masuk lebih dahulu. Begitu juga diharamkan ke atas umat-umat terdahulu masuk syurga sehingga umatku masuk lebih dahulu. Lihat hebatnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi terhadap pertanyaan itu, yakinilah kita umat Muhammad adalah umat yang lebih surga masuk lebih dahulu. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh sebut sedikit tentang syafaat. Setelah aku diizinkan oleh Allah untuk memberi syafaat, menolong orang-orang yang berdosa, aku pilihkan umatku dahulu dari umat sekian banyak. Kita dah jelaskan ya, Nabi boleh kenal umatnya melalui tanda sujud dan anggota uduk bercahaya. Nabi kenal. Dari sekian umat di dalam padang mahsyar, aku pilih umatku dahulu. Jangan lekas gembira, hadis ini belum habis. Apa kata Nabi? Aku akan pilih lagi. Aku akan saring lagi. Aku akan tapis lagi. Aku akan seleksi lagi dari kalangan umatku. Umatku yang tidak buat syirik saja, yang layak mendapat syafaatku. Sebab syarat untuk mendapat syafaat ada dua, izin Allah dan reda Allah. Orang syirik Allah tak reda, Nabi Muhammad tidak boleh tolong orang syirik. Di situ bahayanya perbuatan syirik. Itu sebabnya kita selalu sebut akidah sangat mustahak. Jangan sampai terlibat dengan syirik. Syirik jadi penghalang utama seseorang mendapat syafaat Nabi Muhammad walaupun dia umatnya sendiri. Ummu Atifah. Assalamualaikum Ustaz. Saya pernah mendengar dari orang-orang tua, jika kita bermimpi mencabut gigi atau gigi tertanggal bermaksud akan ada ahli keluarga akan meninggal dunia, apakah pandangan itu termasuk tiarah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita dah tahu tiarah adalah syirik. Sebab Nabi bersabda, "Inna tiarata syirkun." Tiarah adalah syirik. Makna tiarah menghubungkaitkan satu peristiwa dengan bencana yang akan menimpa. Menghubungkaitkan bersin di muka pintu, nanti kita akan aksiden bila kita teruskan perjalanan. Menghubungkaitkan angka tersentuh yang kita akan ditimpa oleh bencana atau sial. Tiarah. Menghubungkan anak kita akan cacat bila kita terkejut melihat sesuatu. Kita dah bahas bab tiarah. Doa-doa yang diajar oleh Nabi. Bagaimana Ustaz bila kita hubung kaitkan suatu mimpi dengan bencana yang akan menimpa? Jawabannya termasuk dalam tiarah. Sebabnya jangan kaitkan. Nabi hanya menasihati umatnya kita, bila kamu bermimpi sesuatu yang tidak elok, tidak elok menurut pikiran kita ke, tidak elok menurut tunjuk ajar peninggalan nenek moyang ke, seperti doa atau mimpi tadi,
jika gigi tercabut akan ada yang mati. Apa kata Nabi? Bila kamu bermimpi dengan mimpi-mimpi yang kamu perkirakan akan ditimpa musibah, segera ambil uduk. Segera ambil uduk. Salat sunat 2 rakaat. Tak kiralah salat apa pun. Salat sunat sesudah uduk ke? Salat sunat tahajud ke? Karena pada waktu malam, lalu berdoa pada Allah. Dalam salat ke, luar salat ke, setelah salat, doa. Walaupun dalam bahasa kita, ya Allah, aku bermimpi gigiku tercabut. Yang menurut keyakinan ramai orang bahawa akan mati tak lama lagi dari kalangan ahli keluargaku. Ya Allah, aku mohon, kiranya selamatkanlah aku dan ahli keluargaku. Panjangkanlah umur kami. Apalagi bila kita ikuti dengan doa yang diajar oleh Nabi. Bila ada perasaan tiarah tadi. Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyiati illa anta wa la haula wa la quwwata illa bika. Ya Allah, tidak ada yang boleh datangkan kebaikan padaku, pada kami kecuali Engkau. Tidak ada yang boleh menolak mudarat atau bahaya menimpa kami kecuali Engkau. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan kami kecuali dengan izin Engkau. Doa itu, insya-Allah akan selamat, kata Nabi. Itu panduan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita bermimpi sesuatu yang tidak elok, kita perkirakan tak elok, jangan lupa salat 2 rakaat. Ambil uduk, salat 2 rakaat. Bagi kita yang sedang berhalangan dalam period datang bulan, ambil uduk, hadap kiblat, berdoa. Walaupun tidak salat. Sebab orang yang dalam keadaan haid memang tak boleh salat pun, tapi doa boleh. Wallahu a'lam. Yang terakhir, Mazlan Basir. Zaman sekarang ada lagi ke ahli kitab, Ustaz? Okey. Orang kafir terbagi 2 berdasarkan ayat pertama surat Al-Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Orang-orang kafir itu ada ahli kitab, ada musyrikin. Ahli kitab maknanya yang pernah dapat kitab dari langit, Yahudi dan Nasrani, Taurat dan Injil. Mereka kafir ahli kitab. Musyrikin pula penyembah-penyembah berhala. Termasuk Arab musyrikin, penyembah berhala di zaman jahiliyah. Termasuk hari ini Hindu, Buddha, Majusi. Kebolehan makan tadi, ahli kitab. Musyrikin tak boleh. Laki-laki Muslim kahwin dengan ahli kitab, wanita boleh. Tapi Muslimat dikahwini oleh ahli kitab tak boleh. Pertanyaannya, masih adakah ahli kitab hari ini, Pak Ustaz? Ustaz jawab, ada. Ketika ayat Quran turun tentang ahli kitab, Nabi Muhammad tahu dah. Sebab berdialog dengan Nabi yang mereka itu beranggapan Isa itu anak Tuhan. Datang orang Nasrani Najran dari Yaman ke Madinah mendakwa Isa itu anak Tuhan. Sehingga turun ayat mubahalah. Mubahalah maknanya
Nabi Muhammad dan sahabat serta ahli keluarga mereka pergi ke tanah lapang, orang Nasrani, Kristian dengan ahli keluarganya, pengikutnya pergi ke tanah lapang sama-sama berdoa. Minta turunkan bala ke atas mana di antara mereka yang berada di atas kebatilan. Itu namanya mubahalah. Nabi Muhammad dan keluarganya dan sahabat berkeyakinan Allah itu esa, tidak ada anak, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Nasrani pula mendakwa Isa anak Tuhan. Allah suruh mubahalah. Nasrani tidak sambut cabaran Nabi karena mereka memang tahu bahwa mereka di pihak yang salah. Mereka juga tahu Nabi Muhammad adalah rasul yang sebenar. Tapi still mereka dikatakan ahli kitab. Turun ayat membolehkan perkahwinan dengan ahli kitab. Atas dasar itu, sebagaimana hari ini juga Nasrani kata Isa itu anak Tuhan, mereka tetap dikatakan ahli kitab. Cuma Nabi menasihati, tungkahu imra'ah li arba'. Wanita dikawini atas 4 sebab. Karena kecantikannya, karena hartanya, karena kedudukannya, dan karena agamanya. Fazfar bidzatid din taribat siyadak. Utamakan faktor agama, pasti kamu akan beruntung. Itu nasihat Nabi. Itu sebabnya Allah yarham Yasir Arafat pernah kawin, dan kawinnya seorang Masihi, Kristian. Semua kita tahu. Pada Ustaz bila ditanya, masih adakah hari ini ahli kitab? Masih. Siapa kata berakhir? Oh, karena mereka mendakwa Isa anak Tuhan. Di zaman Nabi pun mereka mengatakan Isa anak Tuhan. Tapi Nabi tetap mengatakan mereka ahli kitab. Apa dalil kita mengatakan dia bukan ahli kitab lagi? Cuma panduan dari Nabi bila kawin, utamakan faktor agama. Hanya saja secara pribadi, Ustaz, kalau ada anak laki-laki, tak akan benarkan anak. Selaku ayah, selaku ibu, tak benarkan anak lelaki kawin dengan wanita Nasrani atau Yahudi, itu hak kita. Itu hak kita. Sebab terbayang oleh kita, cucu kita nanti akan dibimbing oleh maknya. Jangan-jangan dibisikkan perkara-perkara yang kufur. Itu hak kita. Tentang masalah kebolehan berpoligami. Dalam Quran, sampai hari kiamat berpoligami itu dibolehkan. Cuma masalah kita tak mau memadukan isteri kita dengan wanita lain, itu hak kita. Tapi jangan keluar fatwa kawin lebih dari satu itu haram hukumnya. Itu bercanggah. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini yang baik-baiknya datang daripada Allah. Segala silap salah dan kekurangan atau terkasar bahasa itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Esok insya-Allah kita akan jumpa dalam 2 sesi, jam 10 dan jam 3, kedua-duanya tentang akidah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.